Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'dihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. ففهمنا سليمان كلما آتينا حكما وعلما سخرنا مع داود والجبال سبحنا وتركنا فاعلين يا حي يا قيوم يا رب موسى وهارون يا رب إبراهيم يا رب محمد صلى الله عليه أجمعين. اللهم ارزقنا فهما وحكمة والعقل وحظ برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين والعلماء العاملين لحظ المرسلين وإمام المتقين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سخر لكل أحد بحق بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اقضى كل من يراد من الجن والإنس فاجعله ما تحت أقدام اليكون الأسفلين. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Rahmatnya, nikmatnya yang mana kita duduk dalam ketaatan dan ibadah kepada Allah. Inilah suatu rahmat, suatu nikmat, suatu fadl, suatu kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada hamba-hambanya yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini dikatakan sebagai sifat keadilan Allah, sifat anugerah Allah Subhanahu wa taala apabila Allah memberi ganjaran-ganjaran besar kepada orang-orang yang sentiasa dalam ketaatan Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini kita sambung lagi kitab kita ini, qala al-muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumina fid darain amin ya rabbal alamin. Setelah itu maka engkau duduk akan tasyahud awal pada rakaat yang kedua pada sembahyang zuhur dan asar dan maghrib dan isya, dan taruh olehmu tanganmu yang kanan di atas pahamu yang kanan, pada engkau genggamkan segala jarimu melainkan telunjukmu, maka iaitu sunat engkau lunjurkan dan sunat engkau isyaratkan telunjuk itu pada ketika mengucap illallah, dan taruhkan olehmu tanganmu yang kiri di atas pahamu yang kiri padahal ia terhampir atasnya, dan adalah kelakuan duduk pada tasyahud itu seperti kelakuan duduk pada antara dua sujud yang telah terdahulu sebutnya. Qala musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumina fid darain amin ya rabbal alamin. Setelah itu maka duduk engkau akan tasyahud. Ini nak menceritakan bagaimana kedudukan tasyahud. Bila kita duduk tasyahud, ada rakaat yang tasyahud awal yang ada pada sembahyang zuhur, yang ada pada sembahyang asar, yang ada pada sembahyang maghrib dan isya. Bila begitu kamu taruhkan olehmu tangan yang kanan di atas pahamu yang kanan pada hal engkau genggamkan sekalian jarimu melainkan telunjukmu. Jadi apa yang kita selalu buat semua dah, apa yang disebut oleh Syekh Abdul Samad Falimbani dalam kitab ini yang nakal daripada Imam Ghazali, seperti biasalah bila kita duduk tasyahud awal ke tasyahud akhir, maka sunatlah kita renggang seperti biasa. Tangan kiri ni kita hampar, dan tangan yang belah kanan ni kita genggangkan, dan kita hanya jari telunjuk saja, tak payah renggang, seperti yang kita selalu buat semua dah. Itu di antaranya. Dan sunat engkau isyaratkan telunjuk itu pada ketika mengucap illallah. Ketika kita mengucap illallah pada mazhab Imam Syafi'i rahimahullah taala, sunat diangkat. Seperti juga kita selalu buat semua. Ini ibarat panggil sebagai mutalaah, sebagai ulang kaji balik yang disebut oleh Syekh Abdul Samad Falimbani dalam kitab ini. Maknanya ketika kita sebut illallah, maka sunat kita sebut kita angkat jari kita. Mazhab Syafi'i, mazhab Syafi'i sebut illallah maka angkat ataupun boleh juga
pada mazhab Syafi'i kita juga pada mengucap asyhadu, nak sebut asyhadu tu angkat dah, asyhadu alla, boleh belaka, ataupun kat illallah sampai habislah fil alamin innaka hamidum majid, baru kita turun tangan kita. Itu mazhab Syafi'i kita. Adapun mazhab Hambali, mazhab Hanafi, dia angkat ni itu habis kepada la ilaha illallah. Mazhab Hanafi, mazhab dia bila sebut asyhadu an la ilaha illallah, dia pun angkat tangan. Asyhadu an la ilaha asyhadu an la ilaha illallah. Habis illallah dia turun. Itu mazhab Hanafi. Dia pun mazhab Hambali yang mu'tamad, yang rajih adalah mu'tamad bagi Imam Hambali, Imam Ahmad bin Hanbal, yang mana dia hanya angkat pada kalimah illallah, pada kalimah Allah saja. Pada kalimah Allah dia jumpa dalam tahiyat tu, yang mana-mana kalimah Allah dia akan angkat. At-tahiyyatul mubarakatus at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mana-mana Allah dia akad naik turun. Mana-mana kalimah Allah dia akad. Ada pun mazhab Maliki, mazhab al-Imam Maliki, dia akan gerak-gerak. Itu mazhab Maliki, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dia gerak jari kita. Itu mazhab Maliki. Itu di antaranya. Mana pusing-pusing tu hanya mazhab Maliki. Dulu surah kita ni ada seorang hamba Allah tu, ada jugalah dia sembahyang begitu. Masa saya hidup kecil dulu, saya duduk perhati dia bergerak semua. Saya pening juga. Ketika tu kita tak tahu apa sebenarnya hak mana hak betul sebenarnya. Sebab dia sembahyang, dia gerak gini semua sembahyang. Dia gerak ni semua. Sebenarnya bila kita tahu mengaji sikit sebanyak tentang ilmu ni, sebenarnya mazhab Syafi'i langsung tidak ada perkara begitu. Walaupun perkara sunat, baik dah sawak lah. Itu mazhab Maliki. Itu di antaranya. Itu di antara maknanya dah kira siapa saja ada sah gerak. Gerak tu mazhab Maliki. Ibadah ni, dan bila ibadah rububiyah ni, afdal kita berpandu kepada mazhab Syafi'i terus. Itu di antaranya. Adapun bab muamalah, bab berkaitan zakat, ada mazhab-mazhab yang diboleh kita guna mazhab Maliki, Hambali dan sebagainya, ada perbahasan dia, tak apa. Adapun mazhab tentang ibadah kita pada Allah ni, baik kita guna mazhab Syafi'i lah. Sebab mazhab Syafi'i ini, iktimad kata ulama, dia lebih cermat, lebih teliti. Bukan mazhab lain tak molek. Itu rahmatan lil alamin. Ikhtilafil a'immah rahmatan lil alamin. Kata Rasulullah, perselisihan atau pandangan antara ulama-ulama merupakan rahmat kepada seluruh alam. Maknanya tak boleh lah kita kata ulama ni tak betul, orang ni tak betul, mazhab ni tak betul, mazhab ni betul, mazhab ni tak betul. Tak boleh. Itu orang panggil mujtahid mutlak. Pandangan mereka tu taljadil hukmi. Mereka ni boleh beri tarjih, beri fatwa dengan ra'yi, dengan kepala dia sendiri. Hebat. Orang panggil mujtahid mutlak. Zaman kita tak ada dah mazhab mujtahid mutlak. Itu tak ada dah mazhab begitu. Jadi walaupun orang alim setara mana pun hari ni, tu guru sekali mana pun, mufti sekali mana pun, tak ada dah siapa mazhab mujtahid mutlak. Sebab itulah majlis fatwa agama pun dia nak buat keluar hukum, dia kupu, nak beri pandangan fatwa ni. Dia tak boleh, tak ada dah siapa tahap tu. Sebab semua hari ni
ulama-ulama tok guru semua berpandu kepada kitab belaka. Dia baca kitab hok tu orang dulu-dulu, ulama-ulama dulu. Tu maknanya hanya orang panggil tahulah kaedah bahasa Arab sikit sebanyak tu. Tu di antaranya. Cuma tak ada suatu pandangan begitu. Jadi sebab itulah hanya perkara sunat saja. Mana bergerak-gerak gitu tak payahlah buang masa saja. Main wakona gitu, lengah jari, main kona-kona begitu. Itu di antaranya. Ada pemazhab Maliki, tak apa, dia pusing, tu kadang-kadang dia pusing gini, kadang-kadang dia buat gitu. Asyhadu an la ilaha illallah. Ada pun dia pusing atas kanan gini, atas belah kiri. Itu di antaranya. Itu mazhab Maliki. Maknanya kalau kita tengok orang ada buat perbuatan begitu, dosa ikutlah. Walaupun tak berdosa, walaupun kita kata hanya perkara sunat, tapi setengah ulama kata perbuatan sia-sia. Maknanya biarlah. Caralah ni kita pegang pada mazhab Syafi'i kita dua pandangan, iaitu bila kata asyhadu alla bila sebut asyhadu tu akad selalu tangan asyhadu alla ilaha illallah, ataupun tamu akad asyhadu tu akad illallah, asyhadu alla ilaha illallah. Tu panggil disunatkan. Itu di antaranya panggil disunat untuk menambahkan, menampungkan perkara-perkara yang bocor dalam fardu itu. Sebab itulah sunat, dalam sunat itu ada nawafil. Orang panggil perkara-perkara yang sunat pula. Diri sembahyang sunat itu satu hal dah, tetapi di dalam sembahyang sunat itu ada nawafil, ada hak sunat-sunat lain pula. Itu kata Imam Ahmad bin Hanbal, murahnya Allah Azza wa Jalla, rahmatnya Allah, luahnya rahmat Allah di saat Allah Subhanahu wa taala suruh seseorang hamba itu mengerjakan ketaatan kepada Allah dengan ibadah sunat yang merupakan perkara yang sangat perkara yang nak mendekat diri pada Allah, ialah disuruh kita melakukan yang sunat. Lalu di dalam sembahyang sunat itu diadakan perkara-perkara sunat pula. Di antara kita baca asyhadu alla, tu kita takbir panjang Allahu akbar, nak turun pada sujud. Itu di antaranya. Qala musannif rahimahullahu taala, boleh belakalah, maknanya boleh belaka. Faham? Tangan kita nak buka begitu pun boleh, seperti mana kita dalam kitab Sabilul Muhtadi ada, maknanya kita nak buat tangan kita begini pun boleh, awak gini pun boleh, ataupun buat sutir gini saja, tangan ni kepal buat sutir gini saja boleh, ataupun nak buat gini pun boleh. Ataupun nak buat gini, tangan ibu jari ni duduk bawah jari telunjuk gini. Tapi dipilih oleh Imam Ibn Hajar, hak ni lebih afdal, maknanya jari ibu ni duduk bawah dia telunjuk. Itu lebih afdal bagi Imam Ibn Hajar. Dia kata hak tu lebih afdal, tu di antaranya. Dan taruh tanganmu yang kiri di atas pahamu yang kiri, ia padahal dia terhampar. Maknanya seperti biasalah hampar kat tangan kita ni. Hampar pula, jangan hampar luah lah. Afdal maknanya kalau tangan kita tu jangan buka begitu, maknanya hampar begitu. Itu di antaranya. Itu di antara yang disebut oleh para ulama. Ini perkara yang mengundang kepada sunat belaka, perkara yang mendapat pahala. Yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqab ala tarkihi. Diberi pahala sesiapa yang membuatnya, tetapi tidak diseksa sesiapa yang meninggalnya. Tapi begitulah panggil ibadah-ibadah sunat ni, kadang-kadang banyaklah kita perhati, banyak orang buat barang saja. Tu rugilah. Maknanya rugilah. Dalam sembahyang kadang-kadang buat barang tentang yang sunat, tak cermat. Sedangkan bagaimana Abdullah bin Mas'ud menyatakan min salatin Nabi SAW, min ra'aitu min salatin Nabi SAW, aku lihat sendiri sembahyang Rasulullah begitu cermat. Sedangkan Rasulullah tu adalah maksum, di syurga bagi dia, merupakan penghulu segala nabi-nabi dan rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Tapi aku lihat bagaimana cermatnya sembahyang Rasulullah. Sembahyang Rasulullah dia tak barang, walaupun hak sunat dia tak barang. Ni kadang-kadang buat barang gitu, tu di antaranya. Sebab itulah kadang-kadang
Saya memperingat diri saya juga, begitu juga ahli jemaah dikasihi semua, iaitu jagalah yang sunat. Kerana banyak kalau kita tengok pandangan-pandangan yang disebut oleh para ulama-ulama seperti mana Al-Imam Fudhi bin Iyad rahimahullahu ta'ala, dia menyatakan sesungguhnya aku merasa dekatnya diri aku kepada Allah ketika aku memperbanyakkan ibadah-ibadah sunnah. Kata Imam Hasan bin Basri rahimahullahu ta'ala, berkata, aku mendapat kemanisan ibadah dalam melakukan ibadah pada Allah, dan aku tidak sangka-sangka martabat aku dapat sampai ke hadratillah, di antaranya aku melakukan yang sunnah. Dan kata Ibrahim Adham rahimahullahu ta'ala, Allah Subhanahu wa ta'ala mengilham, berkata pada aku dengan ketuhanan, berkata dalam ketuhanan, berkata bahawasanya dekatnya seorang diri pada Allah, dekatnya aku berasa dekat diri aku dengan Allah tidak lain setelah aku memperbanyakkan ibadah-ibadah sunat, maka aku diberi rahsia-rahsia daripada ilmu Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu nak cerita pada kita, lebih seseorang itu di antara dia memperbanyakkan ibadah-ibadah sunat. Ada kilas sembahyang sunat ke apa ke, itu di antaranya. Itu di antara disebut oleh para ulama berkaitan dengan ibadah sunat. Jadi sembahyang sunat satu hal, maka di dalam sembahyang itu pula ada perkara-perkara sunat yang perlu kita buat. Itu di antara disebut oleh para ulama. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala, dan adalah kelakuan duduk pada tasyahud awal itu seperti kelakuan duduk antara dua sujud yang telah dahulu sebutnya, dinamakan dia duduk iftirash. Itu di antaranya. Jadi seperti biasalah, duduk tasyahud awal tu, tahiyat awal tu, duduk seperti kita duduk antara dua sujud lah. Biasa kita duduk buat semua tu, orang panggil duduk iftirash. Itu duduk iftirash, duduk orang panggil tahiyat awal, begitu juga duduk antara dua sujud tu di antaranya. Dan baca olehmu pada duduk yang kedua itu tahiyat awal sekurang-kurang tasyahud, sekurang-kurang daripada tahiyat itu, iaitu at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibah. Itu at-tahiyyatu lillah. Ni hak Imam Ghazali nakkan. At-tahiyyatu lillahi, salamun alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampai situ saja. Tapi hak molek yang dipilih oleh Imam Nawawi lah. Hak ni boleh juga kita nak baca cara ni, tapi hak biasalah, hak biasa kita selalu baca sama mana at-tahiyyatul mubarakatus salawatun thayyibatun lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampai situ bangkit. Itu hak yang cermat yang disebut oleh Al-Imam Ibn Hajar. Imam Ibn Rafi'i rahimahullahu ta'ala, mereka muafakat bahawasanya pisah pada tahap tu. Jadi begitulah. Maknanya kalau kita duduk pada kedudukan tahiyat awal, kalau disebut oleh Al-Imam Zakaria Al-Ansari rahimahullahu ta'ala, afdal jangan kita buang masa lah. Maksudnya kalau kita kedudukan kita tu tahiyat awal, imam hal keadaan tahiyat akhir, maka afdal jangan kita sapa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Betul berarti boleh dah sampai tahap tu, sebab iktibar kita ni pada tahiyat awal. Sapa Allahumma salli ala Muhammad saja. Tapi daripada kita duduk tunggu imam dah beri salam lagi, maka lebih baik kita sambung lagi lah. Kita sambung lagi lah. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin. Baca lagi, itu di antaranya disunatkan daripada kita duduk diam sampai tahiyat awal. Panggil imam tak beri salam lagi, kita akan nak tambah lagi rakaat yang seterusnya, rakaat yang ketiga kita kata. Maka ataupun rakaat-rakaat yang seterusnya yang kita masbuk tu,
Sebab kedudukan kita pada hakikat bukan tasyahud akhir lagi, kita baru tasyahud awal. Maka berhabis apa daripada kita duduk mendengung dalam sembahyang, ibarat begitulah. Maknanya baik berhabis. Disunatkan kata ulama, kerana dan kita akan dapat pahala lisan pula, pahala kita berzikir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sunat pada tasyahud yang akhir itu duduk tawaduk, namanya iaitu hendaklah engkau duduk di atas punggungmu yang kiri dan engkau keluarkan telapak kakimu yang kiri pada pihak kanan dan engkau dirikan akan telapak kakimu yang kanan. Ya seperti biasalah kita duduk buat semua tu tahiyat akhir, kaki kiri tubik belah yang kanan, kaki kanan ni berdiri kalau boleh, boleh. Kalau tak boleh hampa pun tak apa. Cuma kalau selagi kita mampu, kaki kita ni antara 5 jari itu sejari pada anda buat kekok gitu itu di antaranya. Maknanya rugi kalau kita tidak buat perbuatan itu, kerana sunat itu di antara disebut oleh para ulama. Seperti yang kita duk buat semua dah, maka itu kedudukan tasyahud akhir. Dan baca olehmu pada duduk tahiyat itu iaitu at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayna, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis salihin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu di antaranya. Tambah lagi, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma 'allamtu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta muqaddim wa anta muakhir la ilaha illa anta ya muqallibal qulub thabbit qalbi 'ala dinik. Allahumma inni a'udzu bika min 'adzabil qabr wa min 'adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Allahumma inni a'udzu bika minal ma'thami wal Allahumma inni a'udzu bika minal ma'thami wal maghram. Allahumma inni zalamtu nafsi zamman katsira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min 'indik warhamni innaka antal ghafurur rahim. Tu panjang. Itu kalau kita sembahyang seorang bolehlah. Ada pun kita jadi imam, maknanya tak boleh panjang begitu, nak ambil hak mana-mana penting saja. Itu di antaranya. Jadi sebab itulah tasyahud awal ni, maknanya tasyahud akhir ni hak yang penting sekali dikata ulama. Kata Abdullah bin Abbas, Rasulullah ajar aku tentang tasyahud itu kama yaqra'ul Quran, kama yaqra'u bi fahatil kitab ummul kitab. Itu Rasulullah ajar aku baca tasyahud ni. Rasulullah ajar aku seperti mana Rasulullah ajar baca Al-Quran Fatihah. Sebab itulah bukan Fatihah saja yang perlu diperbetukan, mesti tasyahud juga. Tu Fatihah wajib dah. Tapi hak wajib juga antaranya bacaan tasyahud tu kena jaga pada tasydid seperti mana disebut dalam kitab Safidul Najah, iaitu pada tasyahud pada tasydid tu tu at-tahiyyah tu ada mana-mana tasyahud panggil tasydid, maka kita kena tekan at-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibah. Ada berapa tasydid? Dua situ, tayyibah. Tu as-salam. Tu juga panggil ada tasydid tu. Alaika ayyu pun ada tasydid juga. Jaga an-nabiyyu, an-nabi tu yang kita telah sebut dah sebelum ni, sebelum pengajian-pengajian sebelum ni, iaitu
disunatkan kata ulama kita tekan pada an-nabiyyu. Kalau kita tekan begitu, Nabi SAW ada di kubur Rasulullah dipakai, maka Rasulullah dengar berkaitan dengan salam kita, sebab kita salam kata betul, itu kata ulama. Itu di antaranya. Jadi kita disunatkan jaga hak perkara begini yang disebut oleh para ulama. Jadi begitu juga hak yang dibahaskan oleh ulama, antara lagi maknanya Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Maknanya kalau kita sebut Sayyidina Muhammad, maka Nabi Ibrahim pun letak Sayyidina juga. Tapi kalau kita nak baca Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, maka Ibrahim itu tak payah letak Sayyidina jugalah, panggil sebagai muafakat. Itu hak ulama buat. Maknanya kalau letak Sayyidina kepada Nabi Muhammad, maka begitu juga Nabi Ibrahim juga letak Sayyidina juga, kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim. Maknanya bukan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad saja, tapi Nabi Ibrahim kita letak Sayyidina, itu lebih afdal. Maknanya cermat ulama kata afdal kalau kita buat begitu, di antaranya. Jadi selain itu, selepas kita baca, kita disunat juga, ini semua warid daripada hadis Nabi SAW. Kita jangan tinggal. Hak mana ingat dah, alhamdulillah. Hak mana tak ingat lagi tu, cari-carilah. Maknanya afdal Rasulullah dan para sahabat dia selalu baca hak ni. Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asraftu wa ma a'lamtu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni, anta muqaddimu anta muakhiru la ilaha illa anta. Kalau boleh. Tapi kalau sekurang-kurangnya selepas lepas habis bacaan tasyahud tu, sekurangnya kita baca ya muqallibal qulub, dah memadai dah. Ya muqallibal qulub tsabbit qalbi ala dinik. Tu ulama tambah lagi wa ala ta'atik, dah memadai dah. Ataupun wa ala ta'atik la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Assalamualaikum warahmatullahi. Itu hak pendek sikit, itu di antaranya. Dan begitu juga selain kita baca itu, baca juga Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Itu ataupun riwayat Abu Iman Ahmad, Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabr wa min adzabil fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Sama belaka, boleh belaka. Sama ada kita nak baca Allah ini a'udzubika azabil qabr wa min azabin nar, didahulukan azab kubur dulu, lepas tu azab neraka, boleh juga begitu. Ataupun satu lagi yang Imam Ahmad sebut, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wa mamat. Tu hak ni penting sangat ni. Sebab itulah kalau boleh jangan tinggal hak ni. Sebab setengah daripada orang yang mati tidak diazab oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kata Rasulullah SAW, ialah orang yang selalu baca surah Tabarakah. Antaranya orang yang selalu baca dalam tasyahud ni, Allah Ta'ala akan pelihara jasad dia daripada kena azab. Ini penting. Sebab disebut orang yang mati pada malam Jumaat, Allah Ta'ala akan maknanya tidak diazab oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Hisab, ada hisab, cuma tidak diazab oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Ta'ala pelihara jasad dia tu. Itu ada di antara lagi orang yang mati syahid. Di antara lagi disebut oleh Sunan Abu Daud, iaitu Al-Imam Ibn Asakir wa Abu Munzir, dia kata iaitu di antara orang yang selalu baca surah ni, kalau boleh jangan tinggal lah. Tu maknanya jangan kita tinggal. Sebab kita tak tahu, tak kira lah tua ke muda, sakit ke tak sakit ke, tak kira siapa saja, kita tak tahu usia kita ni bagaimana, kita tak tahu kedudukan kita, macam ada Allah jemput dulu ke, Allah lambat ke, tak kira lah, kita tak tahu keadaan kita nak bertemu Allah Subhanahu Wa Taala. Kita selalu disuruh minta umur panjang. Allah bahkan berkata Imam Ghazali, disunatkan kita minta dengan Allah umur kita panjang dalam ketaatan pada Allah. Walaupun kita ada sakit, Allah sakitnya saya ni
Ya Allah sakitnya, dok larat dah hidup. Jangan. Minta Allah umur kita panjang. Panjang umur kita tu dalam ketaatan, jangan panjang dalam maksiat. Itu akan menambahkan lagi dosa-dosa kita. Minta ya Allah, panjangkanlah usia aku dalam ketaatan kepadamu ya Allah. Sebab wali-wali Allah, kekasih Allah, dia sentiasa tak cukup dengan usia dia. Kerana dia berasa ibadah dia mempersumpahkan hadapan Allah, puasa sikit lagi, padahal dia banyak dah. Maka kita lebih lagi lah. Jadi sebab itulah kalau boleh jangan tinggal. Ini salah satu Allah Ta'ala pelihara daripada azab kubur. Sebab situ Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr wa min azabin nar. Hei Tuhanku, aku minta berlindung daripada kamu azab kubur. Aku takut, aku yakin betul, i'tikad dengan betul-betul bahawasanya apa hak Rasulullah khabar dalam kubur, dihimpitkan kubur, benar. Apa dilepaskan 7 ekor ular, benar. Apa yang disoal oleh Munkar Nakir bahan dengan tungkat, benar. Tu aku yakin perkara begitu ya Allah. Jadi oleh kerana disebabkan aku yakin dengan perkhabaran kamu wahai Rasulullah, itu ya Allah melalui Rasulullah. Ya Allah, aku jauh, aku minta lindung daripada azab Allah, azab kubur tu. Dan wa min fitnatin wa min azabil nar, minta lindung daripada azab neraka pun bahaya juga, takut juga. Wa min fitnatil mahya wa mamas, begitu juga aku minta lindung daripada kamu ni, daripada fitnah hidup. Sebab itulah Imam Nawawi dalam Kalamun Nawawi, Imam Nawawi kata siapa yang selalu baca hak ni semua dalam sembahyang dia, dalam tasyahud, sama ada sembahyang sunat ke atau tu, insya-Allah Allah Taala akan pelihara dengan nikmat dia tu. Allah beri nikmat pada dia, Allah Taala akan pelihara. Itu di antaranya. Sebab salah satunya fitnah hidup ini ialah fitnah yang mana Allah beri nikmat kepada dia, dia berbuat maksiat pada Allah. Itu fitnah hidup tu. Allah beri kesenangan dia, kesihatan pada dia. Apa lagi? Kehebatan Allah beri, berbagai-bagai nikmat kepada dia, lalah dia buat maksiat pada Allah. Itulah dikatakan fitnah hidup. Itu fitnah hidup tu. Dan di antara lagi banyak lagi lah fitnah hidup tentang ujian anak. Kadang-kadang ujian anak begitu, anak main kuda, main dadah, na'udzubillah min zalik, macam-macam lagi lah perbuatan-perbuatan tu, fitnah hidup lagi tu. Jadi kita minta lindung ya Allah daripada aku dapat fitnah hidup ni, yang mana hak paling besar sekali antaranya Allah beri berbagai-bagai nikmat pada dia, malah buat ibadah, bahkan buat maksiat pula pada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu fitnah hidup. Fitnah mati ialah permulaan fitnah mati ialah soal Munkar Nakir. Waktu paling takut sekali. Isyarat pada fitnah mati selepas mati itu iaitu soalan Munkar Nakir yang sangat bahaya. Nak tanya sikit, la adri, orang jahat akan jawab la adri, aku tak tahu. Lalu dipukul. Yang selalu dengar hadis Nabi sallallahu, mana Rasulullah kata mereka akan pukul di antara tengah telinga atas kepala ni, summa yadrubu bi mitraqin min hadibin bainal uzrihi fayasihu sayhatan ghayra thaqalaini. Di antara dipukul tengah-tengah ni, dirapak di tanah 70 hasta, na'udzubillah min zalik. Jadi insya-Allah siapa yang selalu baca semua ni, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat, ataupun Allahumma inni a'udzubika min azabil qabr wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat, insya-Allah Allah Taala akan pelihara. Tu tulis apa dalam kertas sikit ataupun buka kitab ni, tengok baca tu di antaranya, ataupun tanya siapa-siapa orang reti, orang pandai dalam keluarga kita dia. Okeylah siapa saja, baca kalau boleh, jangan tinggal. Ini penting untuk keselamatan kita di dunia maupun di akhirat, tu di antaranya. Dan begitu juga kita baca Allahumma inni a'udzubika min ma'thar min maghram, di antaranya kita baca waktu juga. Dan di antara lagi kita baca Allahumma inni zalamtu nafsi zaman katsira la yaghfiru dzunuba illa anta faghfirli. Hei Tuhanku, sesungguhnya aku ni zalim akan diriku, akan zaliman yang banyak ya Allah. Tiada yang boleh mengampung akan dosa aku, kesalahan aku ni melainkan Engkau. Faghfirli, maka ampunilah olehmu akan daku, akan seampun-ampunnya min indik, di sisi Engkau. Warhamni, dan kebelah kasihanlah akan daku, innaka antal ghafurur rahim, sesungguhnya Engkau Tuhan yang Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani. Itu di antaranya disebut oleh para ulama.
Setelah itu maka ucap olehmu Assalamualaikum warahmatullahi. Setelah itu kita berhenti situ. Apa yang kita dengar pada pagi ini mudah-mudahan ia sentiasa memberi kekuatan kita dalam mengerjakan ibadah kepada Allah, dan kita minta Allah sentiasa memberi kekuatan dalam kita mengerjakan ibadah sunnah, yang mana ibadah sunnah itu adalah salah satu jalan untuk mendekat diri pada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk menjadi kekasih Allah, untuk menjadi ahli Allah. Maka itulah ibadah sunnah. Mudah-mudahan kita dapat iktibar dan beramal apa yang disebut oleh ulama dalam kitab ini. Wallahu a'lam. Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Fir'aika mazidah ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalal wajhika al-'azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa waj'alna bil 'afiyah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.